Api padam. Taruhlah. Tak ada minyak. Lagi. Tak boleh bakar. Nomor oil. Tadi dah tak boleh, dah tak boleh nyala. Buat apa ni semula? Semula lah. Apa ni Jazlan? Api. Api. Ya. Ba. Sini. Anjing kau. Ah! Allah hai. Jangan takut. Jaga. Aidin makan dulu. Nanti cik kasih. Sini lah. Ibu tunggu. Tengah pula. Masih. Dua. Cik kasih dua. Sama makan dulu. Makan dulu. Okey. Baik. Cik nak main eh? Siapa dia tak nak makan, Pen? Jaga. Wow. Pagi. Bola, Pak. Ya. Goli-goli. Ya. Tak nak lah. Goli. Pocok mancis. Kelak. Tak ada. Oh, yang mancis tu eh. Jaga. Nah, yang tu. You play first. Ular tingginya. Wow. Imagine if there's a car over there. Pakcik. Pakcik nak satu. Kak kau baik-baik, Kak Nga. Dah habis ke tadi? Wow. Lan. Campak tinggi lagi. Nanti yang dia lukis. Oh, Sonia. Eh, you see a ring of smoke? Mak tak. Inilah. Dah ada kereta jalan dah. Baik-baik. Eh, Akmal. Baik. Buang. Nak masuk ke tak? Boleh ni. Oh, nenek. Aku tak terbalik je lah. Kau tak terbalik, semua lari. Okey? Eh, tak nak. Tak berani. Dia buang nampak. Okey. Tak apa. Dia punya meletup dia. Buatlah, pakcik. Agak baris tu. Boleh. Eh, go kak Nga. Pakcik, macam mana nak tahu dia dah terbakar? Alah! Pakcik dah ada. Nanti dia ada sebab. Kenapalah. Kena tak balik. Tak nampak. Ruki tak terbakar. Haa, gitu. Okey. Lagi. Ah, Kak Ngago. Terang, dia takutlah. Tanah. Kak Ngago. Yeah. I just believe one lah. Oh, I can't. Glownya Kak Ngago je, Pak. Alah! Macam mana? Tadi yang Kak Ngago buang tu. Mereka nak cari balik ke? Cari lah. Saya lagi. Tak nak. Nenek. Kita ni ada sikit. Senang je lah. Apa tu? Mancis je. Kita mancis je. Kuat juga apa? Nak dek, nak main. Ni main lagi ni? Mancis. Boom. Wow.
Baik ah. Terror say. Ada lagi? Ada lagi apa? Ina. Nak try, nak try. Rasalah Aina. Baliklah. Somewhere around here. Balik tu. Tengok dia punya tu macam mana. Ambil tu, ambil tu. Macam pancing. Tak ada. Ambil tu lah. Apa? Tak meletup. Tengah api. Dia apa warna kuning? Mana dia? Ada bunga api. Tengah api. Tengah api. Oh. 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 Ah. Takkan lempar macam lembut. Itu. Lemah lembut. Tungkang basah lah. Tak meletup. Pak Cik, tadi Pak Cik dah.